nanti yang akhirnya ada protes di Kementerian Pengangkutan yang membantah JIT, pelibatan JIT dalam ini. Ya, sebenarnya mereka salah pintu. Kalau nak hantar memorandum bantahan, tak sepatutnya pergi Kementerian Pengangkutan. Sebab keputusan itu bukan di bawah Kementerian Pengangkutan. Saya dah nyatakan dengan pelbagai kali. So saya rasa kesalah. Ni ahli parlimen pun tak faham. Dia nak hantar memorandum, patut pergi cari tempat yang betul. Dia salah pintu. Kalau nak hantar memorandum, patut pergi khazanah. Tak patut datang Kementerian Pengangkutan. Sebab Kementerian Pengangkutan tak ada kena mengena dengan tindakan ini ataupun keputusan ini. Sebab keputusan nak adakan usaha sama strategik dengan pihak mana, bukannya di bawah Kementerian Pengangkutan. Sebab pegangan saham bukannya di bawah Kementerian Pengangkutan. Kementerian Pengangkutan tak ada share dalam MHB. Kita regulator saja. Jadi operator itu nak adakan usaha sama dengan siapa, itu di luar kawalan Kementerian Pengangkutan. Okay. Jadi saya nasihatkan saudara Wan, cari alamat yang betul. Okay. Terima kasih. Okay.